Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Bersama saya Fidas Matrang, Tumpuan Berita. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Negeri Sarawak meneruskan usaha literasi penguatkuasaan strategik melalui ops perayaan Hari Raya Krismas bermula hari ini sehingga 29 Disember 2022. Pengarah JPJ Negeri Sarawak Norizan Jini berkata operasi berkenaan menekankan kepada aktiviti advokasi dan penguatkuasaan termasuk pemeriksaan bas di tiga terminal bas di Kuching, Sibu dan Miri. Dan fokus kita lebih kepada menjamin keselamatan pengguna jalan raya, terutama di stesen bas di mana kita tahu ramai orang balik kampung sebenar Christmas dan juga sebenar cuti sekolah tengah berjalan sekarang. Dan saya harap patuhi peraturan jalan raya, kereta dalam keadaan yang baik dan juga pastikan secara fizikal dan mental dalam keadaan yang terbaiklah semasa memandu, dapat rehat secukupnya lah. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas melakukan pemeriksaan keselamatan di terminal bas Kuching Central pada Khamis. Sementara itu, Timbalan Pengarah JPJ Negeri Sarawak Eric Jusiang pula berkata, menurut data daripada Polis Diraja Malaysia PDRM sehingga September 2022 berbanding dengan tahun 2021, statistik nahas jalan raya telah menunjukkan peningkatan. Jelasnya, jumlah nahas jalan raya meningkat daripada 15,836 pada tahun 2021 kepada 15,947 pada tahun 2022, iaitu peningkatan sebanyak 0.70%, manakala kemalangan maut meningkat daripada 208 pada 2021 kepada 248 kes pada tahun 2022. Menerusi ops itu juga katanya JPJ amat serius terutamanya dalam mencapai sasaran pengurangan jumlah kematian dan kecederaan akibat kemalangan jalan raya setiap tahun sekurang-kurangnya 50% menjelang tahun 2030. Berdasarkan resolusi persidangan 74-299 31 Ogos 2020 Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Berita selanjutnya, Kerajaan Sarawak komited dalam memastikan khazanah dan sumber alam di negeri ini sentiasa dipelihara secara mampan demi menjamin kelangsungan hidup generasi akan datang. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Simunjan Auladris berkata ke arah itu, satu agenda global telah diperkenal iaitu Sustainable Development Goals atau pembangunan mampan yang mana satu dunia telah melaksanakannya bagi membendung permasalahan alam sekitar. Isu perubahan iklim membawa bersama isu kemusnahan alam sekitar sekaligus memberi kesan buruk berpanjangan kepada kita sehingga ke hari. Jadi saya mengajak semua bersama-sama menyedari betapa besarnya impak semua perubahan persekitaran global ini terhadap kehidupan manusia pada masa hadapan yang ini melibatkan generasi anak cucu kita di kemudian hari. Katanya semasa berucap merasmikan Majlis Penangguhan Program Simunjan Sejahtera 2022 di Dewan Kampung Kelakar pada Rabu. Program selama 2 hari anjuran Majlis Daerah Simunjan MDS dengan kerjasama Kementerian Kesihatan Malaysia KKM, Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS serta Lembaga Sumber Asli dan Alam Sekitar NREB itu turut menerapkan unsur-unsur amalan hijau serta inisiatif 3R Reduce, Reuse and Recycle menerusi pertandingan halaman cantik. Menurut Aula lagi, inisiatif seumpamanya dapat diteruskan bagi menyuntik kesedaran serta kefahaman penduduk dalam menyumbang kepada penjagaan alam sekitar secara holistik. Saya menyarankan agar kesinambungan program sebegini haruslah diadakan pada tiap-tiap tahun. Agar apa yang kita pelajari pada hari ini tidak ditelan zaman. Jadi sekiranya kita dapat adakan setiap tahun, maka ianya akan kita dapat lihat apa hasilnya di suatu hari nanti. Contohnya bahan-bahan terbuang yang kita buat untuk menjadi bahan-bahan yang berguna untuk kita sendiri, untuk masyarakat. Saya percaya dengan adanya agensi-agensi yang mengajar kita untuk menggunakan sisa-sisa seperti kompos yang kita sentiasa buang pada hari-hari
di rumah-rumah kita dapat dihasilkan seperti menghasilkan baja. Jadi itu adalah salah satu daripada peningkatan ekonomi bagi penduduk khususnya di daerah Punjab. Terdahulu, Setiausaha MDS Muhammad Rizal Zakaria memberitahu antara aktiviti lain yang diadakan bermula Selasa adalah seperti bengkel daripada MDS sendiri, Unimas, NREB Sarawak, Pejabat Kesihatan Simunjan, Polis Diraja Malaysia PDRM termasuk Suruhanjaya Komunikasi Multimedia Malaysia SKMM. Selain itu, tambahnya tu diadakan aktiviti Zumba, Plogging, Malam Kebudayaan termasuk e-sport, Mobile Legend yang mana kesemuanya melibatkan komuniti. Program ini dianjurkan dengan objektif utama iaitu untuk mendedahkan kepada penduduk kampung ini tentang pentingnya tanggungjawab untuk memelihara dan memulihara alam kita serta kesedaran terhadap kesihatan, ekonomi, masalah vandalism dan jenayah cyber yang berlaku sekarang ini selaras dengan pembangunan mampan yang telah dilaksanakan. Ini adalah kerana dengan adanya program sebegini rupa, kami berpeluang untuk turut serta dan secara tidak langsung dalam pada masa yang sama juga, kami dapat menghulurkan hikmat dan bantuan kami kepada komuniti setempat di samping dapat merapatkan lagi silaturahim di antara kita semua. Seni kaligrafi Arab dan Cina dapat menjadi jabatan penyatuan budaya yang membawa keharmonian dan perpaduan semua kaum di negara ini. Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, beliau percaya budaya seni kaligrafi dapat dipertingkatkan lagi. Ujarnya lagi, apabila seni kaligrafi ini dapat diperluaskan ke semua lapisan masyarakat, ia akan menggalakkan lagi penghargaan dalam kalangan masyarakat terhadap budaya dan tradisi turun-temurun. Saya percaya melalui program kaligrafi kali ini, bakat-bakat dan hasil karya kreatif penulisan kaligrafi Arab dan kaligrafi Cina dapat dicukir dan ditenangkan. Melalui penganjuran program ini, mesej perpaduan di kalangan masyarakat majmuk khasnya di negeri Sarawak dapat ditonjolkan di mata seluruh Malaysia maupun di peringkat kebangsaan secara amnya, dan juga minat pelancongan luar juga dapat ditarik secara khususnya daripada semenanjung Malaysia, Sabah dan juga dalam rangka mempromosikan pelancongan di negeri Sarawak. Beliau berkata demikian dalam teks ucapan yang dibacakan Setiausaha Tetap Kementerian Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak Datuk Hee Chang Kee dalam majlis penutupan bengkel dan penyampaian hadiah pertandingan kaligrafi Arab dan kaligrafi Cina peringkat kebangsaan 2022 di Imperial Hotel Kuching pada Rabu. Seramai 210 peserta dari Sabah, Melaka, Selangor, Pulau Pinang, Johor, Kedah, Perak, Pahang, Kelantan, Terengganu, Sarawak dan Kuala Lumpur telah mengambil bahagian dalam bengkel dan pertandingan tersebut yang diadakan dari 19 hingga 21 Disember 2022. Pemenang akan membawa pulang wang tunai berjumlah keseluruhan RM58,600 beserta piala dan sijil penyertaan menerusi pertandingan yang dinamakan Sarawak Premier Cup. Tambah Datuk Seri Abdul Karim, beliau berharap pecinta seni kaligrafi dari seluruh negara dapat melancong ke Kuching dan merasai sendiri keharmonian hidup bersama masyarakat majmuk di Sarawak, kesederhanaan dan kegairahan penduduk tempatan serta mengalami budaya tradisional yang unik bagi kaum-kaum di Sarawak. Seterusnya di Bintulu, satu lencongan alternatif di antara laluan ke Jalan Tun Hussein On dari Jalan Kidurong akan dibuka kepada kenderaan awam bermula 1 Disember 2022 hingga 31 Mac 2023. Ini disebabkan kerja-kerja menanam asas tiang konkrit dan saliran pembentungan baru nombor 14 dan 17 untuk projek Jejambat Medan Jaya. Perkara ini dimaklumkan pengurus projek Justin Lee kepada ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tanjung Batu, Johnny Pang Leong Ming semasa meninjau tapak projek di Jalan Medan Jaya pada Rabu. Sehubungan itu, pengguna jalan raya dinasihatkan mengikuti papan tanda arah yang telah dipasang di sepanjang Jalan Kidurong ke Jalan Tun Hussein On di persimpangan lampu isyarat Medan Jaya.
Turut dimaklumkan laluan jalan ke pusat bandar Bintulu dari jalan Kidurong dan jalan Kemiri Sibu dari pusat bandar Bintulu juga akan ditutup buat sementara waktu disebabkan kerja-kerja menanam cerucuk untuk jejambat Medan Jaya. Justru satu lorong jalan akan ditutup pada 22 Disember 2022 hingga 31 Januari 2023. Sehubungan itu, pengguna jalan raya dinasihatkan untuk mengikuti papan tanda arah yang telah dipasang di Jalan Sultan Iskandar. Persatuan Mencegah Dadah Malaysia, Pemadam Daerah Tatau mensasarkan lebih ramai lagi penyertaan khususnya dari warga pendidik sebagai ahli pemadam pada tahun hadapan. Pegawai Daerah Tatau merangkap Pengerusi Pemadam Daerah Tatau Jabang Juntan berkata ini adalah selaras dengan usaha untuk memberikan kesedaran penyalahgunaan dadah ke sekolah-sekolah di Daerah Tatau. Tambahnya lagi, pejabat Daerah Tatau juga akan turut bekerjasama dengan Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG dalam menganjurkan program berkaitan kesedaran penyalahgunaan dadah yang melibatkan pelajar serta ibu bapa. Sehubungan itu, pelbagai program di sekolah, kampung dan di rumah-rumah panjang akan dilaksanakan berkaitan dengan penyalahgunaan dadah secara meluas. Ujarnya lagi, perkara itu telah dibincangkan melalui mesyuarat agung Tahunan Pemadam Cawangan Daerah Tatau bertempat di Pejabat Daerah Tatau baru-baru ini. Satu rombongan daripada Universiti Curtin Malaysia melibatkan 17 kaki tangan dan 14 ahli akademik dari Fakulti Kejuruteraan dan Sains serta diiringi 3 kaki tangan dari Pusat Pengajian Pra-Universiti dan Pendidikan Berterusan SPACE telah melawat kilang peleburan aluminium Press Metal Bintulu Sdn Bhd di Samalaju baru-baru ini. Lawatan tersebut dapat direalisasikan hasil pemeteraian Memorandum Persefahaman MOU antara universiti tersebut bersama Press Metal Bintulu awal bulan ini. Dalam pertemuan itu, rombongan bersama pihak pengurusan kilang telah dibincangkan beberapa perkara termasuk penyelidikan dan penyelesaian kolaboratif untuk masalah industri, pendidikan berterusan untuk kaki tangan Press Metal Bintulu serta program penglibatan masyarakat bersama. Untuk rekod, lawatan itu adalah sebahagian daripada agenda rombongan selama 5 hari mereka di Bintulu, Balingan, Mukah dan Sibu. Antara organisasi lain yang dilawati rombongan Universiti Curtin Malaysia adalah seperti yang tertera. Sekian isi malam bersama saya, Fidaus Matrang. Berita lebih lanjut boleh dapati di semua platform media sosial Lukas termasuk portal lukas.sarawak.gov.my dan Lukas channel YouTube. #menyebarfakta. Salam Lukas.